Assalamualaikum kawan-kawan. Hai, Syilau nak cakap selamat bercuti kepada semua kawan-kawan. Cuti sekolah ni, kawan-kawan kenalah rajin belajar, buat kerja sekolah yang cikgu bagi, dan siapa-siapa yang ada kelas tambahan tu, kenalah pergi kelas tambahan tu. Ha, kawan-kawan, cuti sekolah ni juga ada tayangan baru cerita Upin Ipin. Iping. Tajuknya Kembara ke Pulau Harta Karun. Alayang Pulu-Pulu tu, cerita ini akan ditayangkan pada 3 Jun ini. Dia bermula daripada pukul 1:30 untuk cerita maraton dalam masa 1 jam. Dan kalau untuk pukul 6 pula, cerita terbaru Upin Ipin tu yang Kembara ke Pulau Harta Karun. Kawan-kawan jangan lupa tengok tau. Kepada kawan-kawan yang tak tahu nak pergi mana masa cuti sekolah ini, apa kata kita beramai-ramai pergi ke Lost World of Tambun di Ipoh, Perak untuk Kembara Upin Ipin. Tarikh dia pada 1 Jun hingga 3 Jun. Ada macam-macam aktiviti dekat sana. Ada maskot Upin Ipin dan kawan-kawan, ada treasure hunt, ada permainan air dan macam-macam lagi lah. Syilau pun tak sabar sangat nak pergi kat sana. Kawan-kawan jangan lupa datang tau. Kalau kawan-kawan nak tahu lebih lanjut lagi, kawan-kawan jangan lupalah like Facebook Upin Ipin di facebook.com/clubupinipin. Untuk Syilau pula, facebook.com/ashilauputri. Kawan-kawan jangan lupa like tau. Betul. Bye. Assalamualaikum.